Saudara, ini pula perkembangan sukan. JDT meneruskan rentak cemerlang dalam kempen Liga Juara-Juara Asia musim ini selepas merekodkan kemenangan kedua berturut-turut menewaskan kelab Korea Selatan Ulsan Hyundai 2-1 malam tadi. Keputusan itu meletakkan skuad Benjamin Mora selesa dengan 6 mata selepas 2 perlawanan. Gol-gol JDT disumbangkan penyerang Fernando Forestieri pada minit ketiga dan Bergson Da Silva minit ke-80. Ketua jurulatih JDT Benjamin Mora nyata berpuas hati dengan kejayaan mengejutkan gergasi dari Korea Selatan itu. Tempuan kini diberikan pada aksi menentang Kawasaki Frontale yang turut merekodkan 6 mata selepas 2 perlawanan. We are extremely happy. We are proud of what we did outside the pitch. We knew that if we believe, we could create the possibilities and then achieve something special. Our main objective was to continue playing our style, to never betray what we do every day. Sementara itu, jurulatih Ulsan Hyundai, Hong Myung-bo, mengakui kecuaian barisan pertahanannya menjadi punca gawang mereka dibolosi 2 kali. Plan은 아니었고 일단은 전반 전에 우리가 실점을 일찍 당했고 그러면서 조금 상대가 강하게 나오는 거에 대해서 좀 더 영리하게 풀어 나갔어야 했는데 그러지 못해서 결과적으로는 그대로 맞췄고 이제 후반에 들어서는 좀 전술적으로 변화를 줬는데 그게 잘 득점으로 이어져서 괜찮았다고 생각이 드는데 다시 실점을 하면서 어떤 분위기가 이제 그쪽으로 넘어가지 않았나라는 생각을 하고 있습니다. Kamis ini JDT akan menentang Kawasaki Frontale manakala Ulsan Hyundai melayan Guangzhou FC.